4300. Namanya Anil Fazira. Siapa ni Cikgu Anil ni? Mana dia Cikgu Anil? Ada? Dapat drone. Anil Fazira 4300. Okey, dia tengah bertugas kita wakil yang guru besar. Minta maaf ya. Siapa boleh bagi anak-anak main? Seterusnya nombor 4529 bernama Farah Izati, juga sahabat kelas. Mak ke? Akak-akak ke? 4529. Tujuh nombor ya dek? Ada, ok. Ini bukan makcik. Mak mana mak? Nak bagi nombor kat adik ni? Mesti banyak nombor campur-campur bertuah kan? Kita dah susun dan nanti dah sebeja. Ada 10 nombor. 10 dan 10 bagi 100. Patutlah. Pun tak kena juga. 4529.